8. Umur 8, oke, mata betul lah, gini-gini tuh. 8 tahun yang tak menari dia ni. Macam mana boleh tergerak, you punya niat, you punya minat tu nak menari? Sebenarnya, saya punya artis yang paling saya minat, mesti saya tengok kat dunia ni, Magrazin. Start daripada dia, saya juga dapat passion. Wow, maksudnya daripada DVD dia tengok, DVD Michael Jackson. DVD Michael Jackson, nasib baik tu DVD Michael Jackson tau. Kalau dah... Okay, tak ada orang. Wow, okay. Tapi saya rasa dia punya inspirasi tu adalah maybe masa tu bulan puasa. Dan mak tu nak kejut untuk bangun sahur. Kasut tu mengganggu awak tadi kan? Kasut sebab dia getah. So sebenarnya macam tak berasa macam kan? Mengganggu lah. Mengganggu kan saya berasa benda tu. Takut kan salah awak pun kan? Salah kasut.